saya menyalin adik cicera remaja diri percaya negara cemalang Brunei terasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Para hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang hmm. ke forum ilmiah kita pada hari ini yang membawa tajuk kepimpinan remaja harapan masa depan. Dalam era globalisasi dan revolusi industri 4.0 Negara sangat memerlukan barisan pemimpin muda yang bukan sahaja berwibawa tetapi juga berdaya saing, berintegriti dan celik jelita. Kepimpinan bukan sahaja soal usia tetapi lebih kepada kematangan berfikir, keberanian membuat perubahan dan kesungguhan berbakti. Bersama-sama saya hari ini ialah empat orang penulis hebat yang mewakili suara dan aspirasi remaja iaitu Saudara Dev Dashen, Saudari Nurin Maqis Saudari Nur Syahila Dan Saudari Amirah Halim Pada petang yang masa marilah kita mulakan sesi forum ini dengan menjemput saudara Dev Darshan untuk mengupas topik pertama iaitu konsep kepimpinan remaja serta kaitannya dengan realiti semasa. Terima kasih kepada saudari pengurusi. Kepimpinan remaja merujuk kepada keupayaan golongan muda untuk mempengaruhi, membimbing dan juga membawa perubahan positif dalam kalangan komuniti. Mereka melalui tindakan yang berani dan pemikiran yang berprogresif. Ber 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 dalam era globalisasi dan teknologi yang pesat ini, peranan remaja sebagai pemimpin masa depan semakin penting dan tidak pernah dipandang ringan. Bukan itu sahaja, kepimpinan remaja yang berkesan harus bertindak kerana beberapa ciri utama yang bersesuai dengan cabaran semasa. Yang pertama ialah celik digital dan AI, berfikiran global dan juga berani bersuara. Bagi untuk celik digital dan AI, remaja masa kini perlu mahir dalam teknologi digital dan juga kecerdasan perbuatan AI kerana inilah ciri utama dalam dunia moden. Penguasaan terhadap media sosial, alat komunikasi digital dan juga sistem automasi akan membantu remaja menyampaikan mesej, membina komuniti dan juga maya yang positif dan menyelesaikan masalah dengan lebih efisien Sebagai contoh, remaja boleh menggunakan media sosial bukan hanya untuk hiburan tetapi juga sebagai medium untuk memperjuangkan isu-isu seperti alam sekitar, pendidikan dan juga kesihatan awam Bagi untuk berfikiran global, so, seseorang pemimpin muda tidak boleh hanya memikirkan isu dalam lingkungan sekolah ataupun komuniti tempatan sahaja mereka perlu memahami dan peka terhadap isu sejagat seperti perubahan iklim, ketidaksamaan ekonomi dan juga kesihatan mental dan pendidikan inklusif. Ha, dengan perspektif global, remaja dapat mengaikan tindakan mereka di peringkat tempatan dengan impak di peringkat antarabangsa. Ini melatih mereka untuk menjadi warga dunia yang bertanggungjawab dan berdaya saing. Bagi untuk berani bersuara, keberanian untuk menyuarakan pendapat adalah asas kepada penipis seseorang. Remaja harus dilatih untuk mengekspresikan pandangan mereka secara matang dan juga berhemah melalui saluran yang betul seperti forum pelajar yang kita buat sekarang. ataupun daripada pertandingan debat, media sosial yang beretika dan program advokasi. Dengan itu, mereka mampu membela hak golongan yang terpinggir serta Memperjuangkan dasar-dasar yang lebih baik untuk generasi yang akan datang. Dengan gabungan ketiga-tiga elemen ini, celik teknologi, berfikiran global dan juga berani bersuara, remaja bukan sahaja mampu menjadi aa, seorang yang cemerlang di peringkat sekolah ataupun universiti, malah boleh melakar nama di peringkat antarabangsa juga. Seperti kata pepatah, jika hari ini remaja dipersiap, esok negara takkan dikalah. Maka pelaburan dalam pembangunan kemimpin remaja hari ini adalah pelaburan untuk masa depan negara yang gemilang. Sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada saudara Rashan atas kupasan yang begitu bermakna dan penuh pencerahan. Seterusnya, saya mempersilakan saudari Nurin Balkis untuk mengupas pula topik peranan aktif remaja dalam pembangunan, pembangunan negara. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengurusi yang saya hormati, barisan panelis yang bijaksana dan hadirin yang saya kasih sekalian. Saya, Nurin Balkis Menti Tauzi, ingin membawa satu mesej yang penting berkenaan dengan remaja, peranan remaja dalam membangunkan negara. Remaja bukan sekadar pewaris negara tetapi juga pemacu utama masa depan negara. Antara peranan remaja yang ingin saya tekankan hari ini ialah remaja merupakan ejen perubahan sosial. Kerana remaja memiliki potensi untuk mengubah masyarakat ke arah yang lebih baik. Mereka ini memiliki energi, idealisme dan pandangan jauh serta kemampuan untuk beradaptasi dengan cepat terhadap perubahan teknologi dan juga sosial. Remaja juga cenderung memiliki semangat serta yang tinggi untuk terlibat dalam kegiatan sosial dan membawa perubahan. Jadi, remaja perlulah peka dan prihatin terhadap isu-isu semasa yang berlaku dalam negara seperti bencana alam, isu kesihatan awam, serta alam sekitar dan perubahan iklim. Dengan adanya golongan remaja ini, mereka dapat menyumbang tenaga dalam program kemasyarakatan sebagai contoh program kesedaran dan aktiviti sukarelawan supaya remaja ini dapat membentuk jati diri dan nilai murni mereka. Dari sinilah remaja dapat belajar tentang empati dan tolong-menolong dan juga tanggungjawab sosial. Sebagai contoh, Khairul Amin yang merupakan ikon usahawan muda Malaysia yang mempunyai integriti dan kreativiti yang tinggi. Selepas kejayaan Khairul Amin, Khairul Amin mula menyumbang kepada masyarakat dengan memberi sumbangan kepada masamanji yang contohnya telah berlaku di Pantai Timur. Oleh itu, kepada generasi yang akan mewarisi bumi ini, remaja perlulah mengambil langkah yang proaktif dan membuat perubahan ke, ke arah negara yang lebih mampan. Selain itu, dalam era moden ini, perkembangan kemajuan teknologi yang berlaku dengan sangat pantas dan merupakan perkara yang amat penting bagi membangunkan pertumbuhan sesubah negara. Golongan remaja yang celik teknologi memainkan peranan utama dalam mencipta aplikasi, teknologi dan teknologi baharu yang boleh meningkatkan kecekapan dalam pelbagai sektor. Contohnya, remaja boleh mencipta aplikasi dan sistem yang meningkatkan produktiviti sektor pertanian, sektor perindustrian dan juga perkhidmatan. Melalui inovasi teknologi inilah remaja. negara dapat bergerak seiring dengan perkembangan teknologi global dan terus bersaing di peringkat antarabangsa. Jelaslah bahawa peranan remaja dalam membangunkan negara dah sangat penting supaya remaja dapat menyumbang kepada ke arah ekonomi, politik dan juga sosial. Oleh itu, saya ingin menyeru kepada diri saya dan semua remaja di luar sana Marilah kita ambil peranan ini dengan sangat serius supaya kita sama-sama dapat menjadi harapan untuk membina negara Malaysia yang lebih maju dan adil dan lestari. Kerana masa depan itu milik kita semua. Terima kasih. Menurut satu laporan daripada institusi kepimpinan, Belia Malaysia lebih 30% remaja di negara ini kini aktif menyertai laporan program kepimpinan sama ada di tingkat sekolah, komuniti maupun institusi pendidikan tinggi. Malah, beberapa anugerah kepimpinan belia kebangsaan turut mencatatkan peningkatan saban tahun. Ini menunjukkan bahawa remaja sangat yakin, berani dan bersedia untuk memimpin. Kemudian ini membuktikan bahawa remaja bukan lagi hanya pemahati tetapi sudah bersedia menjadi percetus perubahan. Jika potensi ini ter terus diberi ruang dengan bimbingan yang betul dan sokongan daripada guru, masyarakat dan juga dengan negara, tidak mustahil kita akan melihat lahirnya pemimpin masa depan dengan berprogresif, berwawasan dan juga berintegriti tinggi. Bayangkan remaja hari ini satu hari nanti berdiri sebagai perdana menteri CEO syarikat global, ahli parlimen atau wakil negara di pentas dunia. Ia bukan sekadar impian, satu realiti juga di, jika diasah dan digilak mulai sekarang. Justeru kepimpinan remaja bukan sahaja memberi kesan positif kepada mereka sendiri tetapi juga kepada masa depan negara dari segi kestabilan sosial, kemajuan ekonomi dan hal tujuh Malaysia di persada antarabangsa. Terima kasih diucapkan kepada saudari Nurin Bakis atas pandangan yang cukup bernas mengenai peranan aktif remaja dalam pembangunan negara. Kini kita beralih pula kepada aspek yang tidak kurang pentingnya iaitu cabaran dan halangan yang dihadapi oleh remaja dalam menggalas peranan kepimpinan. Dengan itu, saya menjemput saudari Nurul Syaila untuk membincangkan topik cabaran dan halangan dalam kepimpinan remaja pada masa kini. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada yang hadir. Terima kasih kepada yang pengurus si majlis atas pengenalan yang diberikan tadi. Saya Nur Syahla pada hari ini berbesar hati untuk berkongsi pandangan saya tentang tajuk yang amat penting untuk kita fikirkan iaitu cabaran remaja masa hadapan. Kita selalu dengar bahawa remaja adalah aset negara, pemimpin masa hadapan dan pewaris kepimpinan negara. Tapi menjadi remaja zaman sekarang bukan mudah. Dunia semakin mencabar dan remaja berhadapan dengan pelbagai halangan baik dari dalam diri maupun di luar. Izinkan saya kongsikan lima cabaran utama yang sering dihadapi oleh remaja zaman kini. Yang pertama, isu identiti dan keyakinan diri. Ramai remaja yang mencari siapa diri mereka yang sebenar. Media sosial walaupun membawa manfaat, juga sering menyebabkan remaja hilang keyakinan diri budaya membandingkan diri dengan orang lain seperti melihat kehidupan sempurna orang di media sosial boleh membuatkan kita rasa rendah diri. Ini melemahkan semangat dan keberanian untuk tampil ke depan sebagai pemimpin. Yang kedua, tekanan akademik dan sosial. Remaja masa kini hidup dan dalam persekitaran yang kompetitif, tekanan untuk cemerlang dan dalam perperiksaan, harapan apa serta cabaran dan Cabaran pergaulan sosial menjadi ramai remaja penat secara fizikal dan mental. Ada yang sanggup lepaskan peluang kepimpinan hanya kerana mahu fokus akademik. Hakikatnya, kedua-dua aspek boleh diseimbangkan jika ada sokongan dan bimbingan. Yang ketiga, keterbatasan ke peluang dan akses. Tak semua pelajar yang mendapat peluang sama rata. Remaja bandar mungkin banyak program kepimpinan tetapi bagaimana dengan kawasan, mereka yang di kawasan luar bandar dan pedalaman? Faktor kewangan, jarak dan kekurangan maklumat seringkali menjadi penghalang. Akhirnya, ramai remaja yang berbakat tidak dapat mengembangkan potensi mereka sepenuhnya. Sebagai contoh, remaja yang berada di Sabah dan Sarawak mungkin tidak berpeluang menyertai kian kepimpinan atas faktor kewangan dan jarak. Empat, pengaruh budaya luar dan sosial media. Budaya luar terlalu bebas dan pengaruh platform seperti TikTok atau YouTube kadang-kadang menyebabkan remaja terpeson dengan nilai sebenar. Kita jadi terfokus fokus pada hiburan dan populariti sampai lupa tanggungjawab dan nilai murni. Sebagai remaja, kita perlu bijak menapis dan menilai yang baik dari dalam diri untuk diri dan masa depan kita. Yang kelima krisis kesihatan mental. Ini ialah cabaran yang amat serius. Tekanan emosi, rasa, rasa cemas, kemurungan ialah adalah masalah mental yang dihadapi dalam kalangan pelajar remaja kini. Tanpa sokongan mental dan emosi yang baik, agak agak sukar untuk remaja fokus dalam kepimpinan atau cita-cita mereka. Justru, aspek kesihatan mental perlu diberi perhatian yang serius oleh oleh sekolah, ibu bapa dan masyarakat. Menurut kajian Kementerian Kesihatan, kes tekanan emosi dalam kalangan pelajar semakin meningkat selepas pandemik. Jelaslah bahawa remaja hari ini berhadapan dengan pelbagai cabaran yang mencabar kekuatan dalaman dan luar mereka. Namun, setiap cabaran ini juga adalah peluang-peluang untuk membangkit, untuk bangkit membina jati diri dan membuktikan bahawa remaja mampu menjadi pemimpin masa hadapan yang hebat. Akhir kata, izinkan saya tinggalkan serakat panci. Remaja kini pelita bangsa, harapan tinggi di bahu muda. Jika semangat terus membara, pemimpin masa hadapan pasti tercipta. Terima kasih. Hebat dan membanggakan. Terima kasih diucapkan kepada saudari Nur Syuhaila atas kupasan yang penuh bermakna. Kini kita sampai ke penulis terakhir kita pada hari ini. Saya mempersilakan saudari Amirah Hanim untuk berkongsi pandangan beliau berkenaan cara berkesan melahirkan pemimpin remaja yang berdaya tahan. Dipersilakan dengan segala hormatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada saudari penonton majlis, rakan-rakan panelis dan para hadirin yang dimuliakan sekalian. Saya Amirah Hanim ingin um, mengupas topik yang amat penting untuk pembinaan negara pada masa akan datang iaitu langkah-langkah melahirkan pemimpin remaja yang berkualiti. Sebagai penulis izinkan saya um, menyentuh pembincangan ini daripada sudut pendidikan dan juga pembangunan institusi. Pertama sekali kita perlu akui bahawa pendidikan ialah landasan utama kepada pembentukan uh, kepimpinan remaja pada masa akan datang. Bukan sekadar akademik, pendidikan perlu meliputi pembangunan isaniah, Pembangunan insaniah, pemikiran kritikal, nilai murni dan kemahiran isaniah. Kurikulum sekolah di institusi pendidikan harus disusun semula agar lebih banyak peluang yang diberi kepada uh, uh, remaja uh, seperti aktiviti kepimpinan, pembinaan jati diri serta nilai kemanusiaan. Sebagai contoh program seperti kem kepimpinan, uh, pengucapan awam bukan sahaja mencukil bakat tetapi membentuk keyakinan dan daya saya yang sihat di kalangan remaja. Mari kita lihat langkah yang seterusnya adalah institusi pendidikan juga perlu membina budaya bimbingan dan mentorship. Golongan pendidik alumni dan pemimpin komuniti harus tampil sebagai mentor kepada remaja. Bukan sekadar memberi arahan tapi mereka juga perlu membimbing dan memberi motivasi dan mencipta pengalaman agar remaja tersebut Dapat memahami peranan dan tanggungjawab pemimpin pada masa akan datang. Melalui hubungan yang positif, remaja dapat uh, mencontohi nilai-nilai yang baik seperti um, nilai berintegriti, nilai uh, empati dan juga accountability. Itu juga perlu menekankan bahawa pendidikan kepimpinan tidak boleh dipisahkan dengan nilai dan etika. Hal ini kerana dalam dunia yang mencabar penuh dengan cabaran, dengan pengaruh media sosial dan juga teknologi kita tidak mahu melahirkan pemimpin hanya pandai berkata-kata tetapi kosong dari segi prinsip dan amanah maka aspek pendidikan moral sivik dan juga patriotisme perlu uh, diberi nafas baru agar mereka lebih agar lebih menyentuh realiti semasa dan membentuk peribadian yang kukuh akhir sekali kerjasama antara semua pihak amatlah penting kerana institusi seperti institusi pendidikan, keluarga, masyarakat dan juga agensi kerajaan perlu menyediakan ekosistem yang kondusif kepada remaja untuk pembangunan kepimpinan remaja. Kita perlu berhenti menyalahkan remaja atas sebab kelemahan mereka, kekurangan. Sebaliknya kita perlu membimbing, menasihati mereka agar mereka lagi dipercayai dan diberi peluang untuk mereka menyalah. Sebagai penutup izinkan saya menyimpulkan dengan memberi satu pesanan pesanan jika kita mahu melihat negara yang dipimpin pada masa akan datang uh, dipimpin dengan bijak dan berintegriti maka pelaburan terbaik hari ini uh, ialah remaja uh, pada remaja yang sedang kita bentuk itu sahaja sekian terima kasih burung memperti terbang ke awan sehingga sementara dia dah hancati kepimpinan remaja bukan sekadar angan tapi realiti jika digilap hati hadirin sekalian Alhamdulillah kita telah mendengar pelbagai pandangan bernas dan adil membina daripada keempat-empat penulis hebat kita. Terima kasih diucapkan kepada mereka atas pengkosian ilmu yang sangat bermakna dan membuka minda. Sebagai kesimpulan, kepimpinan remaja merupakan satu pelaburan strategi untuk kelangsungan masa depan negara. Dalam dunia yang dalam dunia yang semakin mencabar dan tidak menentu ini, hanya pemimpin muda yang bijak, cekal dan berintegriti mampu memimpin dengan penuh bertanggungjawab dan misi yang jelas. Marilah kita sebagai guru, masyarakat dan kerajaan berganding bahu untuk menyokong, memimbing dan memperkasakan remaja hari ini agar mampu menjadi pemimpin yang menyidari masa depan negara. Sekian terima kasih dan salam hormat. Bentuk remaja hari ini, bangunkan negara hari esok. Hari ini Cairo Amin dan Perdana Menteri New Zealand berjumpa sebagai tanda terima kasih daripada kerajaan New Zealand untuk video masak yang kita buat dekat New Zealand hari itu. so selepas persiapan rapi dengan kedutaan New Zealand, akhirnya kita berjumpa hari ini. Panjang so oh, yeah. uh, discussion pagi tadi kita juga ada discuss topik mengenai tourism exchange between Malaysia dan New Zealand juga bincang pasal trade exports of halal meat dan juga dairy uh, nature preservation dan juga apakah potential export local SME product yang kita boleh hantar ke New Semalam dalam masa 2 jam Kita berjaya kumpul uh, bantuan banjir Untuk 2000 masa banjir dekat Pasir Mas Kelantan lah. So terima kasih kepada semua Volunteers yang datang First kita uh, preparekan makanan untuk diorang makan Sebab diorang tak makan daripada pagi lagi So yang ni thank you very much kepada Sudin Dengan staff-staff dia Sediakan kedai makan dan barang-barang so, ni semua So kita masak untuk 1200 pack Bagi briefing yang kita berangkat So semalam Alhamdulillah dapat 12 4x4 Orang-orang uh, baik yang tolong Untuk bawa barang ni Konvoy pergi ke Pasir Mas so, Kita singgah kat sekolah yang pertama Untuk drop barang kat sini uh, So bila kita check Dengan masa-masa banjir ni Kebanyakan yang perlukan pakaian dalam Itu number one Sebab dia orang datang Selasa pinggang Okay And then on top of that Makanan of course Dia perlukan uh, Tapi makanan yang yang Ready to eat lah Especially okay. macam roti sardin, uh, makanan lantin dan sebagainya lah. Okay. And then uh, lepas tu kita pun perlukan barang-barang baby juga. So lampin semua pun sangat kritikal. Susu baby also. Uh, so kita pun pergi tengok juga orang yang sakit. Uh, ramai lagi yang yang masih uh, terkandas yang tengah on the way nak pindah juga. So kita cuba gunakan social media kita untuk spread awareness sebanyak mungkin hari ni kita set up pusat pemindahan banjir yang baru so dalam masa 30 minit kita set up ahli jawatan kuasa lepas tu kita establishkan SOP orang untuk disedekahkan semua dah mula masuk dah and then uh, kita dah tetapkan QC di mana semua barang yang masuk kita kena check one by one baju tak nak ada yang rosak yang berlubang makanan tak nak ada yang expired yang rosak semualah ni ok uh, so truck penuh boleh keluar and then terak kosong akan masuk dalam and kita repeat macam tu lah and thank you kepada abang-abang rela yang jaga traffic fi hari ni kita berjaya uh, hantar bantuan ke 17 destinasi uh, banjir uh, termasuk PPS madrasah sekolah orang yang ter, uh, ter apa terperangkap semualah Okay and then uh, kita berjaya tolong 7200 mangsa hari ni thank you kepada semua volunteers dan abang-abang driver yang sanggup redah banjir redah hujan tak tahu nak describe macam mana nak nak cakap macam mana tapi thank you thank you very much sangat-sangat besar jasa korang sebenarnya thank you guys We'll <laughs>